cast them! Humansi dafta taka. No udam winja dwaya. Hut shlawata. Tanhi tu shish.
Aikuspa marwa winja. Sasarsh. Shasar Mubalasar Kapal Pur Guardu Marti Bar Takkar Superstar. Uguam! Winja! Guarishama! Ula Marwa! Sushi Dugistar Shah! Masidam Shabala! Nati Haika Guasta, Saila! Salwa Urus, Winja Nashman Waida, Takkar Nashman Dwayarsh. Shaja Mas Warbiti Warsh. Tibal Shayu, Winja Yoga. Takkar Warbati. Takkar Warbati. Takkar Tibrayash Swarsa. Ha!
Quinja salva. Mam urus ati jauha.